Pagi ke malam? Sebab kita banyak sangat WhatsApp masuk. Ketang ketung, ketang ketung. Dia sebelum 10 pagi je. Selalu at 10 pagi kan. Akak mesej siapa? Akak tengok saya kat sini. Orang ambil 5 saya cakap. Kau makan kat semua. Macam saya duduk orang tu, kau ambil 5 ke? Mampus, aku ambil M. Kita tak tahu saya dia macam mana. Dia tak letak pula bahu berapa kan? Ada. 48, 46. L 46 kan? Yang lepas-lepas kan boleh ambil untuk family punya. Kali ni tak boleh, rupanya dapat baju free eh. Eh dengan L lebih kurang je. Patut L lah kak. L tadi besar. Besar eh? Kita makan buah-buahan tempatan kak. Ini betul-betul rambutan dah sekolah eh. Kapu tadi buat. Dia kalau ada kat pantry tu welfare lah tu. Fatin? Fatin. Dia ambil peksa kan? Tak lah. Dia lah. Sama dengan Cik Talih kan? Hmm. Dia ada peksa. Makan kak? Lupa nak ajak makan kak? Bangun lambat pun sempat bersarapan. Saya bangun lambat sempat masak. Tak apa. Penat sebab hantar anda balik asrama. Jam semalam. Budak cuti sekolah kan jam. Dia dah ambil buah tak? Dekat dapur. Sekejapnya. Hari ni ramai lagi orang bercuti. Malam ada kita kahwin. Tak bolehlah saya nak ambil video sebab ada masuk lagu-lagu kan. Makanan dia sedap-sedap.
Jadi kalau mak pergi kerja kahwin kat kampung, makan rasa sedap. Guys, you know.